keperluan asas, baku-baku makanan daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat yang kita akan hantar ke Labuan. Okay, ini ekoran daripada kes COVID yang ada di Labuan dan ada 8 lokaliti di Labuan yang telah pun dikenakan PKPD. Jadi hari ini kita menghantar 2,500 bakul makanan ya, kerana hasil daripada mesyuarat kita bersama dengan Kementerian Wilayah dan Perbadanan Labuan, kami diminta untuk menghantar sebanyak 14,000 bakul makanan.